debat capres, beliau ini kan memang orangnya senang membaca ya. Saya dampingi beliau itu, kalau beliau pergi tuh malah ke toko buku. Waktu beliau di luar negeri juga entahnya ke toko buku. Saya bicara sama beliau, beliau lebih hanya refresh aja lagi gitu. Jadi tidak ada persiapan khusus, tapi beliau akan lebih sampai menyampaikan ke saya, kebetulan saya baru dengan beliau tadi, ya akan baca lagi gitu kan, baca-baca apa buku-buku beliau lagi, kemudian apa ya brainstorming lah